Hai, Assalamualaikum. Jika anda ibu yang sedang mengandung dan anda mempunyai masalah kejang kaki ataupun kram, tengah-tengah malam kaki kram, so video ni khas untuk anda. Okay, Ijah nak tunjukkan macam mana Ijah bantu selesai masalahkan kaki kram ni dengan mudah dan berkesan. Kerana jika kita tak selesaikan masalah ni dengan cepat, ia akan menyebabkan ibu rasa tak selesa. Sakit sangat tau kalau kaki kejang ni. Lagi-lagi tengah-tengah malam, tengah tidur kan. Kaki for sure rasa lenguh lah selepas habis kejang tu. Sebab Kak Jah sendiri pun pernah kena masa mengandung anak pertama dulu. Masa tu tak kenal lagi lah produk yang boleh hilangkan kejang kaki ni. So nak tak Ijah tunjukkan macam mana ibu boleh hilangkan kejang kaki dengan lebih berkesan. Okay, cuba ibu gunakan osteometric ni. Okay, ni ialah osteometric. Alright, insyaAllah ia dapat membantu menyelesaikan masalah kaki kram ibu. Okay, kenapa? Kenapa osteometric ni sangat berkesan? Okay. Sebab yang pertama, satu botol osteometric ni dia ada kalsium, ada magnesium, vitamin D dan mineral lain. So vitamin D yang dalam osteometric tu dia akan tolong penyerapan kalsium jadi lebih berkesan. Jadi badan boleh guna kalsium tu untuk bina tulang yang kuat. Okay. Dan osteometric ni dia punya pil dia saiznya kecil je dan mudah untuk ditelan. Okay, selepas guna osteometric ni, ibu tak perlu nak lagi bimbang dengan masalah kram ataupun kejang kaki tu. Okay, so ibu bayangkanlah perasaan bila dapat selesa tidur kan. Kata dapat selesa tidur setiap malam tanpa gangguan kaki kram. Mesti seronok kan. Okay, so dapatkan osteometric ni sekarang dengan Ijah.